kayak gini kali dulu gini belum tahu sama sih kak iya tahu sih saya dulu lah gitu saya usia terlagi lagi nih itu pantas saya terdekat semuanya saya tidak kira Mulai patang kat dasar ni? Patang kat dasar ni. Kau bici bandar ke? Dasar ni pergi. Siapa ni dia? Nah unit. Ah unit. Okay, ah hari hari. Okay. That makes sense.